Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya ingin berkongsi sedikit berkenaan dengan cerapan yang terdapat di dalam mata wang negara Malaysia. Semua suka duit. Negara kita sebenarnya telah mengeluarkan sebanyak 4 siri pengeluaran mata wang negara bermula daripada tahun 1962 sehingga tahun 2011. Dan setiap siri pengeluaran mempunyai motif-motif yang tertentu. Okey. Untuk motif yang pertama, iaitu pada siri pertama pengeluaran mata wang diperkenalkan pada tahun 1962 adalah bermotifkan geometri. Manakala siri yang kedua bermotifkan kebudayaan yang berada di dalam Malaysia, iaitu diperkenalkan pada tahun 1982. Motif yang ketiga adalah bermotifkan wawasan 2020 diperkenalkan pada tahun 1996. Dan motif yang terkini, iaitu diperkenalkan pada tahun 2011, adalah bermotifkan keunikan yang berada di dalam negara kita. Bercakap berkenaan dengan kebudayaan, kebudayaan apa yang ada dalam mata wang negara kita ni? Sebenarnya, banyak tau corak-corak yang melambangkan kebudayaan, keunikan, kedaulatan yang berada di dalam negara kita ni. Okay, antara corak utama yang melambangkan Malaysia di dalam mata wang negara kita ni adalah portret Dunia Amat Mulia yang di-Pertuan Agong iaitu Tunku Abdul Rahman Ibni Almarhum Tuanku Muhammad iaitu yang di-Pertuan Agong Malaysia yang pertama. Okay, selain portret manusia, dapat juga tumbuh-tumbuhan dalam mata wang negara kita. Antaranya adalah bunga raya. Bunga raya ni bukan sekadar bunga. Bunga raya ni telah dinobatkan oleh Perdana Menteri Malaysia yang pertama iaitu Tunku Abdul Rahman pada tahun 1960 sebagai kebangsaan kita. Selain warna merah yang melambangkan keberanian, 5 kelopak yang terdapat pada bunga raya juga melambangkan 5 prinsip rukun negara iaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran, perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Bunga di Sabah Sarawak juga turut dicerapkan tau di dalam mata wang negara kita ni. Sebagai contohnya, bunga pakma ataupun lebih dikenali sebagai bunga refisia. Bunga refisia ni untuk pengetahuan umum, ianya sangat unik dan merupakan bunga yang sangat terbesar di dunia. Selain tumbuh-tumbuhan, negara kita turut mencerapkan seni bina tempatan ke dalam mata wang negara kita. Sebagai contoh, seni bina di negara yang paling terkenal adalah Muzium Negara, Masjid Negara dan Tugu Negara. Untuk melihat binaan ini di dalam mata wang, ianya tiada pada siri mata wang sekarang kerana ianya berada pada siri mata wang yang kedua. Selain itu juga, terdapat juga kebudayaan Melayu yang terdapat di dalam mata wang negara kita. Sebagai contoh, keris sangat popular bagi orang Melayu. Tempolok, corak, batik dan juga songket dan juga permainan tradisional iaitu gasing dan wow. Terdapat juga corak yang diambil daripada perisai Sarawak ataupun lebih dikenali sebagai terabai Sarawak. Terabai Sarawak ni selalu digunakan oleh masyarakat di Sarawak pada hari-hari perayaan seperti Hari Gawai. So, kalau kita tengok, corak yang terdapat di dalam terabai Sarawak ini mempunyai satu corak yang lebih kepada sesuatu makhluk. Selain duit kertas, kita juga mempunyai duit shilling. Duit shilling kita juga turut dicerapkan dengan kebudayaan-kebudayaan seni bina dan keunikan yang berada di dalam negara kita. Sebagai contohnya, bangunan seperti parlimen, bentuk keris, tepak sirih dan sebagainya. Selain itu, untuk maklumat korang juga, sebenarnya duit kita ni mempunyai ciri-ciri keselamatan yang tersendiri. Kertas untuk menghasilkan duit ni bukanlah sebarang kertas. Kertas yang digunakan adalah berkualiti tinggi dan dihasilkan daripada kapas. Dan kalau korang perasan, duit siri sebelum ini, jika terkena air, ianya akan mudah basah dan juga akan terkoyak. Dan untuk yang siri terbaru ini, ianya lebih kalis air dan sukar untuk dikoyakkan. Ia juga turut menghasilkan ataupun mengeluarkan bunyi yang sangat unik. Jika korang gesek-gesek-gesekkan itu, dia akan bunyikan bunyi yang macam seakan-akan bunyi yang macam Okay, seterusnya adalah benang keselamatan. Benang keselamatan ini terdapat di dalam mata wang negara kita. Okay, macam mana kita nak tengok benang keselamatan ni? Benang keselamatan ni, kalau kita tengok pada duit, duit kita letakkan pada cahaya, contohnya duit RM50, kita akan nampak satu garisan kehitaman tau. Tapi sebenarnya garisan kehitaman tu bukan sekadar garisan tau. Kalau kita zoom, ia sebenarnya akan terukir perkataan BNM iaitu Bank Negara Malaysia di dalam garisan tersebut. Itulah keunikan dan ataupun sistem keselamatan untuk membezakan antara wang yang tulen dan juga palsu. Ini pula kepada proses penghasilan mata wang negara kita.
Okay, sebenarnya Malaysia tidak memproses sendiri mata wang negara kita. Kita hantarnya ke luar negara. Dan yang kerana untuk menghasilkan mata wang, kita memerlukan mesin dan kemahiran yang khas untuk menghasilkan duit tersebut. Sebabkan negara-negara luar mempunyai kemahiran tersebut, kita hanya berpaksikan kepada mereka saja. Mungkin akan ada yang bertanya, tiada kelebihan ataupun penyelewengan yang berlaku. Jangan risau kerana syarikat yang telah diamanahkan untuk melakukan pencetakan wang ini bukan sahaja mencetak satu negara, ianya juga mencetak duit banyak negara lain. Okay, walaupun negara Malaysia tidak memproses mata wang kertas sendiri, namun Malaysia sudah mempunyai kilang yang menghasilkan duit shilling bertempat di Shah Alam. Itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Bye.